Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullah. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala niyati syifa wal barakat wal futuhat syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdah min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Muka surat 45 bab yang ke-11, iaitu tajuknya taat dan mahabbah kepada Allah dan Rasulnya. Maknanya tanda mahabbah itu ialah kita taat Allah dan taat Rasul. Tak ada maknanya kita kata kita kasihkan Allah pada percakapannya, ya, pada percakapannya kita kata kasih Allah, kasih Rasul, tapi tak ada ketaatan-ketaatannya, ya, tidak dibuktikan dengan amalan-amalan. Jadi kalau ibarat mak dengan ayah, ya, tak ada maknanya kita hanya mendakwa kasih kepada ibu dan ayah tapi tak taat kepada ibu ayah. Tak ada makna, ya, apabila kita menyatakan yang kita itu kasih, kita cium tangannya tapi kita tidak pun taat perintahnya. Boleh cium tangan je lah, ya, boleh cium tangan tapi tak ada taat perintah, ya. Jadi kita dengan Allah tak ada maknanya kita hanya mendakwa kasih Allah, kasih Rasul, tapi tidak ada ketaatan kepada Allah, tidak ada ketaatan kepada Rasul. Maka disebut dalam sabda Nabi sini, ya, yang bermaksud siapa yang meremehkan sunnahku maka haram syafaatku baginya. Kita dah baca sebelum ni, man ahya sunnati 'inda mautiha falahu ajru syahid, ya. Lagi satu riwayat kata falahu ajru mi'atu syahid. Siapa yang menghidupkan sunnahku ketika mana ianya sudah dimatikan, baginya ganjaran mati syahid. Dalam satu riwayat baginya ganjaran 100 syahid. Jadi kita tak boleh meremehkan, bahkan kita kena menghidupkan. Jangan dipandang remeh, ya tak? Cuma kita bagi kategori, ya, ada sunnah yang sunat, ada sunnah yang wajib, ya, ada sunnah yang wajib. Dan jangan diremehkan, bahkan sunnah yang sunat itu pun jangan diremehkan, nanti haram syafaat Nabi baginya. Habis di situ. Kemudian berikutnya menceritakan bagaimana kesan-kesan mahabbah, kesan-kesan kasih ni tadi, ya tak? Ya, kesan-kesan kasih ni, ya, kan setengah orang tu bila dah kasihnya tu tak dapat dikawal, ya. Sehingganya, ya, minum air pun terbayang-bayang, santap sirih berkaca-kaca, minum air terbayang-bayang, ya. 5 gelas habis. Pasal nampak dalam tu, ya tak? Jadi bukan apa, jadi cara hidupnya pun dah lain. Mandi tak basah, tidur tak lena, ya. Apa lagi, makan tak kenyang. Makan tak kenyang, 3 pinggan habis, ya. Jom. Jadi kesan mahabbah tu luar biasa, sehingga mandi tak terasa basahnya, ya tak? Tidur tak dapat lenanya. Itu mahabbah sesama makhluk. Bagaimana pula mahabbah dengan Allah, ya? Ya, bagaimana mahabbah dengan Allah?
Ada para sahabat itu ya, yang maknanya bila disebut Allah gemetar hatinya, ya tak? Bila disebut nama Allah, idza dzukirallah wajilat qulubuhum, ya, maka bergementarlah hatinya bila disebut nama Allah, ya, lantaran takutnya dia kerana kecuaian dan sebagainya. Apapun kita akan dapati ada petanda-petanda orang yang kasih Allah itu, ya, kadang-kadang, ya, macam kita kata tadilah, orang yang dah berkasih-kasih sesama sendiri itu, sesama manusia itu kan, kadang-kadang di luar keadaan kawalan biasa, di luar keadaan biasa tu, dia dah tak macam dulu, sembangnya pun tak dah kurang, dia udah mabuk, ya, udah mabuk cinta, ya tak? Mabuk cinta ni tadi kurang dah dengan kita kawan-kawan ni, misalnya, ya. Manusia yang kasih dan rindu dengan Allah, ya tak? Tentulah ada setengah tu ada kesan-kesan yang tersendiri, ya. Di sini disebut, ya, di dalam kitab Syur'atul Islam, seorang laki-laki, ya, melihat seorang majnun. Majnun ni gila lah, ya, daripada perkataan junun, ya, junun, majnun, jamaknya majanin. Daripada situ timbul barangkali majnin. Majnun jamaknya majanin, jadi kita kata majnin. Jadi maknanya dia majnun ini tadi, ya, majnun ini tadi melakukan sesuatu yang tidak dia mengerti. Memanglah orang yang waras tak faham majnun ni, ya tak? Apa hanya ngutip je, ya tak? Rupanya dia sedang mengutip kertas-kertas yang ada kalimah Allah untuk diselamatkan. Kita kata, mungkin kita kata tak seminyok orang ni, ya tak? Tapi dia tengah ngutip-ngutip untuk menyelamatkan kalimah Allah yang ada pada kertas-kertas yang kadang-kadang dibuang seenaknya. Kita kata majnun lah dia ni, dah tak betul, putih wayar, putih wayar. Itu bahasa kita sini, ya tak? Putih wayar ni, ya tak? Tapi kita tak tahu, kita tak mengerti. Jadi maknanya kena ada reserve sikit, kena ada orang kata apa, reserve ni simpan, ataupun kena ada macam taruh sikit lah, ya. Jangan lepas je, tak semiok lah, tak semenggah lah. Nanti silat-silat dia lebih mulia dari kita. Pasal dia ngutip-ngutip tu, rupanya dia mencari-cari kalimah Allah untuk diselamatkan daripada paper-paper, surat khabar dan sebagainya. Kita mana tahu? Kita rasa kita lah mulia dari dia. Jadi maknanya di situ jangan seenaknya, ya. Dia ceritakan kepada Ma'ruf Al-Khirqi, maka beliau hanya senyum lalu berkata, wahai saudaraku, Allah itu punya kekasih yang kecil, yang besar. Tengok perkataan dia tu dibesarkan oleh pengarang, ya, dibesarkan oleh pengarang ataupun penterjemah, ya, wahai saudaraku, dia yakni Allah punya kekasih yang kecil, yang besar, di kalangan kanak-kanak, di kalangan orang tua-tua, yang berakal, yang gila. Kita mana tahu orang itu sudah sampai kepada tahapnya, sampai dia begitu kasihnya, rindunya, ya tak? Sampai dia lupa diri dia. Dilupa diri dia. Kan orang yang berkasih itu kadang-kadang begitu. Dalam diarinya penuh dengan nama orang yang dikasihinya. Dia tak mencatat yang lain dah. Dulu banyak catitannya, pagi lain catitannya, tengah hari lain catatan dalam diary. Sekarang ni tak ada dah, Laila aja. Dalam diarynya muka surat tu Laila, muka surat lagi Laila, muka surat lagi Laila, tulis besar pula tu. Dah tak ada dah. Dulu kalau pagi tu jumpa kawan di Merkit rasanya kan, lama dah tak jumpa, 12 tahun, ada juga tulis apa itu. Sekarang ni tak ada dah, buka je diary Laila, kan? Buka je diary Laila, besar pula tulis tu. Dah lain jadinya, ya tak? Orang dah gila. Dah gila, dah mabuk cinta ni tadi, mabuk cinta ni tadi, dah lain keadaannya, ya. Jadi kita bukan tahu orang yang kasihkan Allah, ya, orang yang tenggelam dalam kasih sayang dengan Allah, ya, kita kan tahu, ya tak, dia mempunyai perilaku yang aneh. Tapi di sisi Allah kita tak tahu, barangkali dia itu kekasihnya lantaran
dia ni tadi ya, kita kata kerana asyik dan kerana rindunya tu, sehingga dia lupa pada diri dia. Dia lupa pada diri dia, ya tak? Maka yang kamu lihat itu adalah sebahagian dari mereka, ya, sebahagian daripada kekasih Allah. Ya, sebahagian daripada kekasih Allah, ya tak? Diceritakan dari Syekh daripada Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu rahimahullah, dia berkata, guruku As-Sirri tengah sakit. Aku tak tahu apa ubatnya, maknanya kata Syekh Junaid Al-Baghdadi tadi. Guru kepada Syekh Junaid namanya ialah As-Sirri. Sakit. Tak tahulah apa nak dibuat, ya tak? Apa sebabnya? Macam mana nak diubat, ya tak? Lalu seorang tabib, ya, kita sebut tabib lah. Arab sebut tabib, ya tak? Yang merawat, ya, yang menyembuhkan Allah. Tapi yang merawat tu manusia lah. Disuruh kita itu maknanya dipanggil apa, ya? Maknanya yatadawa, ya. Yatadawa tu mencari, ya tak? Mencari sesuatu yang boleh makna dengan izin Allah, ya tak? Yang boleh menyembuhkan, ya. Jadi kita kata orang yang berusaha tadi dengan pelbagai wasilah itu, cara itu dipanggil tabib. Kita kata tabib. Kita kata tabib, ya tak? Jadi dipanggillah tabib yang pandai menyuruh yang pandai. Jadi tabib itu tadi menyuruhku mengambil sebetul air dari guruku. Tabib itu memeriksa lalu berkata, aku melihat air kencing orang yang rindu. Ayo, ada apa ceritanya? Ada. Aku gemetar, kata di siapa? Kata di Junaid, Syekh Junaid, ya, rahimahullah. Aku gemetar sehingga botol itu jatuh dari tanganku. Maknanya, takkanlah sampai ke tahap itu, ya tak? Takkanlah sampai ke tahap itu. Kelihatan rindunya itu, ya, kelihatan rindunya itu. Apakah sampai ke tahap itu? Ya. Lalu katanya aku pulang dan menceritakannya kepada As-Sirri, guru kepada Syekh Junaid tadi, ya. Beliau tersenyum seraya berkata, qatalahullah, semoga Allah membunuhnya atas apa yang dia lihat. Apa maksudnya? Aku bertanya, wahai guru, apakah mahabbah terlihat walaupun pada air kencing? Gurunya menjawab, ya. Maknanya kita pun tak tahu apa yang berlaku, ya, benda yang di luar daripada kebiasaan. Khariq lil adah, ya, khariqun lil adah, benda yang di luar kebiasaan. Kekasih Allah itu bagaimana ia, ya tak? Bagaimana ia sehingganya maknanya tidak seperti orang lain. Fudail rahimahullah berkata, Fudail ibn Ayyad, ya, antara wali min awliyaillah, berkata, jika kau ditanya apakah kau mengasihi Allah, maknanya kita tu nak bagi perfect 100%, sedangkan kita banyak benda yang Tuhan suruh kita tak buat, Tuhan larang pula kita buat. Tanda kasihnya sepatutnya apa yang disuruh kita buatlah, yang dia larang kita tak buat. Itu baru kasih. Jadi kalau ditanya, kamu ni kasih ke Allah ke? Maka diamlah. Maknanya sebab barangkali tak terbukti kasihnya tu. Banyak benda yang dilarang kita buat lagi, banyak benda yang disuruh belum berbuat lagi. Jadi diam dulu. Sebab jika kau jawab tidak, kafir pula. Tak kasih kat Allah, tak gemol itu, bencilah. Kata ya pula karang, itu mungkin karang keluar daripada adab para muhibbin, ya tak? Biar Allah yang tahu. Bila orang tanya, ya tak? Kita kata biar Allah yang tahu. Allah tahu siapa kekasihnya, ya, Allah tahu siapa kekasihnya, ya tak? Sebagai adab kita, ya, yang kasihkan Allah ni muhibbin, ialah orang yang kasihkan Allah. Kita tak boleh mendabik dada. Banyak kurangnya kita, ya tak? Banyaknya kurangnya kita. Ada masanya kita lalai dengan Tuhan, tak usah kata nak kasih, lupa langsung, ya tak? Lupa, ya tak? Telah berkata Sufyan Ats-Tsauri, ya, rahimahullah,
antara imam mazhab ya Sufyan Ats-Tsauri, tapi tidak ada pengikut ya, tidak ada pengikut. Dia kemarin berada, kita kata, di zaman selepas Imam Syafi'i di sekitar Lubnan ya, sekitar Lebanon ataupun Lubnan, tapi tak ada pengikut dan tak ada kitabnya. Siapa suka orang yang suka Allah, berarti dia suka Allah. Maknanya siapa suka orang yang suka Allah, siapa yang suka al-muhibbin, siapa yang suka orang yang zikrullah, yang kasih, yang ulul albab, ya tak? Siapa yang suka orang yang suka Allah, berarti dia suka Allah. Tak maunya dia kata dia suka Allah, tapi orang yang suka ke Allah, dia tak gemar pula. Siapa memuliakan orang yang memuliakan Allah, sama dengan dia memuliakan Allah. Ya, makna dia memuliakan orang yang memuliakan Allah, maka dia itu sama dengan orang yang memuliakan Allah. Ini berapa ni sebagai kita cari petanda-petanda kasih tadi, ya tak? Maka antara lain kasih kepada orang yang Allah kasih, bergaul dengan Allah, ya, makna memuliakan orang yang Allah Taala muliakan. Telah berkata Sahal radhiyallahu rahimahullah, tanda cinta Allah adalah cinta Quran. Ialah kalau kita kasih kepada seseorang, dia hantar surat ya. Dululah cerita zaman sebelum ada Facebook, sebelum ada WhatsApp. Ya tak? Zaman itu zaman surat lah, surat kiriman lah kan. Jadi Allah Ta'ala mengutuskan surah tu surat lah, sebanyak 114. Jadi kalau sampai kepada kita, ya, sampai maknanya kita kata surat orang yang kita kasih cinta, tentu kita kira baca, entah berapa kali baca sehari gamanya. Ya tak? Pengalaman kita berkasih-kasih, ya tak? Kadang-kadang mungkin baca bubuh dalam pot kita. Betul? Bubuh dalam tu, betul? Jadi maknanya di situ kita berapa, bila kita kasih tu, kita gemar membaca surat daripada kekasih tu sehari 2 kali misalnya. Jadi kita kasihkan Allah, kalamnya tak mau kita baca, macam mana ya tak? Jadi sebab itu makanya kita ikhtiar, usaha, dan kita selalu berdoa, ya tak? Warzuqna tilawatahu, ya tak? Rezekikan kami untuk mentilawahkannya. Bila ana al-laili wa atrafan nahar, ya tak? Lail wan nahar, ya, siang dan malam, kita sentiasa suka membaca kalam Allah. Tanda kita cintakan Allah Ta'ala, kita baca kalamnya, iaitu Al-Quran. Ya, cinta seseorang kepada kekasihnya, ya tak? Yang berpisah oleh 3 benua, benua kecil India, ya tak? Terpisah oleh beberapa benua. Tentu surat tu dibaca tak berapa kali, ya tak? Tengok surat, ya tak? Apatah lagi cinta kita kepada Allah, maka tandanya ialah kita itu cinta Al-Quran, berdamping dengan Al-Quran. Dan tanda cinta kita kepada Nabi pula adalah cinta sunnah. Tanda cinta kepada Nabi adalah kita suka kepada sunnahnya. Qauliyah, fi'liyah, taqririyah. Qauliyah, sunnah qauliyah itu ialah percakapannya, ya. Sunnah fi'liyah, perbuatannya. Dan sunnah apa lagi satu? Qauliyah, fi'liyah, dan taqririyah, persetujuan dan perakuannya. Jadi itulah yang kita senang, kita cinta. Lalu tanda cinta sunnah adalah cinta akhirat. Pasal Nabi begitu, ya, Nabi begitu, ya tak? Dengan akhirat ni tak terpisah, ya. Kita pun dalam doa-doa kita pun penuh dengan ingat akhirat. Bahkan walaupun nak makan, ya tak? Barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar, selamatkan kami daripada api neraka. Jadi dengan akhirat itu tak terpisah, ya tak? Tanda cinta akhirat ialah benci dunia. Tak ada pula kita peluk dunia, ya tak? Melampau-lampau kasihnya, layan dia ke, dah. Ya, kita tahu dunia ini boleh mencabar kita, ya tak? Dan dia hanya mengambil untuk sekadar bekalan akhirat je daripada dunia ni. Seadanya dia jadi zuhud,
Ya tak maulah dia jama'a malan wa addadah. Himpun kira, tolak langsung tak ada wa mimma razaqnahum yunfiqun, daripada apa yang kami rezekikan mereka belanjakan. Tak ada. Ya. Dia kira nak himpun dan dia tenggelam dalam cinta dunia, ya. Jadi tak ada cinta akhirat lah kalau begitu. Jadi dia sebenarnya cinta akhirat itu dia tak senang dengan dunia, sebab itu Sayyidina Ali kata, ya wahai dunia, pergilah pada orang lain, jangan kacau aku, ya tak? Bila muazzin datang subuh-subuh untuk bawa dia, untuk dia gerakkan dia, dengarlah muazzin dengar suara Sayyidina Ali, ya tak? Wahai dunia, katanya, pergilah pada orang lain, jangan tipu aku, ya tak? Dan dia hanya mengambil untuk sekadar bekal akhirat. Ini perbandingan dalam ilmu tasawuf, macam orang yang menaiki kenderaan, seumpama kita katalah unta tadi, ataupun kita kata seumpama lembu lah. Dia kira nak naik je, dia tak mau orang kata terpalit dengan najisnya, tak mau dia terpalit dengan, kita kata itu bagi orang yang gila dunia, tak mau dia terpalit dengan, maknanya kita kata tanduknya, tanda gila kuasa, ya tak? Tapi dia sekadar untuk lalu je dunia ni. Jadi bagaikan orang yang berkenderaan, ya tak? Tak ada dalam hatinya, kita bagai orang yang makna melalui dunia dalam keadaan berkenderaan, tak ada hatinya pada dunia itu, ya tak? Yang ada ialah hatinya pada akhirat. Nah. Jadi dia sekadar boleh lalu je, bukan nak ada matlamat dunia ni tadi. Itu perbandingan selalu, ya, kita kata kita dengan dunia bagaikan orang dengan, ya, kita kata mendatangi lembu. Kalau didatanginya tanduknya sampai terpelanting kiri kanan, itu orang yang gila kuasa. Kalau dia tarik ekornya, datangi dari belakang itu nak menunjukkan orang tu gila kepada segala keseronokan, ya, keseronokan. Jadi bagi orang yang faham, dia hanya naik, ya, dia hanya naik saja untuk sampai kepada matlamat. Dunia ini bukan matlamat, ya, akhirat menjadi matlamat. Dan dia hanya sekadar mengambil bekalan untuk ke akhirat. Abul Hasan Al-Zanjani berkata, pokok ibadat itu 3 tiang: jaga mata, jaga hati, dan jaga lisan. Ya, untuk mendapatkan kemanisan ibadah, kan? Kita bila mata tak berjaga ni terasa tawar ibadat kita, ya. Ya. Apabila tak jaga hati, sangka buruk, ya tak? Hati maknanya syak ragu, itu dia menjadikan ibadat tidak lazat. Apabila lisan kita tak jaga, ya, menyebabkan ibadat pun tidak lazat, ya tak? Jadi pokok ibadah tu jaga 3 ni: mata, hati, dan lisan. Mata mengambil ibarat, melihat dengan penuh pengiktibaran sesuatu itu. Kemudian hati, ya, berfikir hati, ya, bukan had. Di situ ditulis had, ya, bukan had, hati, ya. Hati berfikir, ya. Lidah berkata dengan jujur, ya. Lisan berkata dengan jujur, ya. Jadi orang yang beribadah, abid itu ialah yang menjaga mata, hati, dan lidah. Jadi lidah berkata dengan jujur. Kalau tidak pun dia bertasbih, kalau tidak pun dia berzikir, ya. Tidak perkara yang laghu, ya. Walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun, ya. Seperti mana firman Allah, wadhkurullaha dzikran katsira. Ingatlah Allah dengan ingatan yang banyak, ya. Bukratan wa ashiya, ya. Di waktu pagi dan petang, ya. Diceritakan bahawa Abdullah dan Ahmad ibn Harab, berhenti di situ, insya-Allah. Diceritakan bahawa Abdullah dan Ahmad ibn Harab, Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna min ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين.